Tan Sri, terima kasih Tan Sri, terima kasih Kepala Menteri. Saya sebenarnya terima baik pandangan dan yang sangat detail yang telah diberi oleh Timbalan Menteri. Nampaknya ada keseriusan oleh kementerian, keseriusan oleh kerajaan supaya kita juga dihormati di seluruh dunia dan sebagainya. Tapi yang saya rasa kecil hati dan sedikit not comfortable adalah kita punya sistem yang sedia ada. Bila Timbalan Menteri memberi jawapan, nampaknya walaupun Tan Sri kita telah mentandatangani treaty tahun dulu dan permanent representative di United Nations telah membuat statement di antaranya on the issue and scope dengan izin. On the issue and scope, Malaysia supports the so-called 7+1 arrangement, namely the 7 categories of major weapons along with small arms and light weapon. Ini adalah di antara, kita tahu in detail mekanisme apakah kita akan benefit dalam ATT. No question about it. Yang berhormat, can be rest assured, pembangkang sebenarnya sokong pada ATT. No question about it. Sokong dasar dan apa yang dibuat oleh kerajaan, kita support. Tapi yang saya khawatir, Tan Sri sendiri pada 2011 telah kita ada satu conference di sini, Asia Pacific Conference on International Criminal Court. Keadaan yang sama yang berhormat semasa itu yang berhormat di kementerian yang lain, di mana semua komitmen telah dibuat. And Kabinet telah meluluskan, katakan ratify. Tapi 5 tahun, 6 tahun. Negara-negara yang datang untuk conference telah meratifikasikannya. Philippines, lain-lain negara. Menunjukkan ada sesuatu yang tidak kena. I want to be straightforward. Kita perlu bukan sahaja hasrat, we want to show that out of the country that our commitment, but also there must be initiative, there must be time limit. Saya tahu mungkin yang berhormat ada banyak treaty dan sebagainya, there are certain limitations and all that. Tapi ini adalah satu di antara kita perlu bangga kerana we were one of the first few in this region. And let's be the champion to accelerate untuk menunjuk kepada negara-negara lain bahawa Malaysia pun betul-betul Malaysia boleh dan kita boleh. Saya soalan simple saja, berapa lama lagi? Kerana saya khawatir kita perlu lagi 60 bulan ke? Terima kasih. Dengan izin Datuk Timbalan Menteri, jika boleh, saya nak tambah sikit sini. Memang kami menerima baik apa jawapan yang telah diberikan oleh Datuk Timbalan Menteri, terutama mengatakan kerajaan menyokong ATT ini demi untuk mencegah pemindahan senjata konvensional secara haram dan kepada tangan dengan izin non-state actors termasuk kumpulan pengganas dan lainnya. Tapi apa yang bimbangkan saya adalah apabila jawapan yang seterusnya di mana Datuk Timbalan Menteri mengatakan bahawa kita perlu mengkaji isu genosid, jenayah terhadap manusia, jenayah perang war. Saya rasa kita ada terlalu out of focus di sini. Sebab itu under ICC saya setuju. Tapi di bawah ATT, kami hanya mempertimbangkan tentang penjualan, perdagangan senjata konvensional, bukan isu war crime. Itu under ICJ. Jadi kenapa sekarang ini dibawa masuk ke ITT? Saya difahamkan, semasa ITT ini di draft, kerajaan Malaysia kita telah pun dipelawa untuk mengambil bahagian dalam pendraftan ataupun in the drafting of the act of the treaty dengan izin Tan Sri Datuk Yang di-Pertua. Jadi saya tak faham kenapa sekarang isu mengenai terminasi ekspor import ini semua memang terada dalam treaty tersebut sekali. Jadi amat kami khawatir kalau gini caranya mungkin seperti apa yang dikatakan oleh Ipoh Timur, Ipoh Barat maksudnya, ia akan mengambil mangsa yang berapa lama lagi untuk meratifikasikan ATT ini. Kita telah terlepas satu peluang seperti mana kita tahu di dalam ICC itu. Kita telah terlepas peluang. Jangan kita sekarang pula terlepas peluang yang mana ATT ini sama ada ratifikasi Malaysia dibuat atau tidak akan bermula kuat kuasa pada 25 Disember tahun ini. Sebab lebih daripada 50 telah pun membuat ratifikasi. Jadi kami harap kerajaan ambillah langkah yang serius untuk menyelesaikan dan mengambil langkah serius untuk meratifikasikan dengan secepat mungkin. Terima kasih. Terima kasih kepada kedua yang berhormat. Pertamanya Ipoh Barat. Kalau dah setuju, dah sokong, sabar je lah. Kan saya dah jawab tadi. Saya beritahu
kes ini atau isu ini dibawa dalam PBB pada tahun 2006. Diluluskan pada 2013, 7 tahun. Kemudian untuk enforcekan, diwartakan tahun ini, selepas tahun diluluskan di PBB. Sebab itu bila keluar semua artikel-artikel yang ada, kita mengkaji, termasuklah genocide dalam ATT itu ada. Sebab itu war crime semua. Jadi tak betul Ipoh Timur kata pasal nak kaji ni, tidak. Sebab dia ada, peruntukan tu ada dalam ATT tersebut. Maka sebab itu kita nak cari supaya perlu diserapkan undang-undang tempatan yang sedia ada. Undang-undang kita ni. Kita nak mengkaji supaya dianya selaras nanti. Kita tak nak tanda tangan, akhirnya benda tu tak sama dengan undang-undang. Sebab itu Ipoh Barat kata tadi betul, cuma ditanya berapa lama nak mengkaji. Betul, saya pun setuju. Berapa lama? Sama ada besok, lusa. Tapi yang pentingnya telah pun saya jelaskan bahawa kita melalui Kementerian Luar, kita panggil agensi-agensi, dan telah pun saya terangkan tadi. Saya tahu sangat Ipoh Barat nak tanya benda yang sama. Sebab itu saya jawab dulu. Saya beritahu bahawa tindakan kita adalah seperti yang saya dah sebutkan tadi, nak mengkaji isu genocide, isu war crimes, isu pemakaian ekspor, definisi ekspor, semua itu akan kita kaji sebab banyak kementerian yang ada. Cuma kita sekarang ni sudah mengkaji dan kita mencari pula satu kementerian yang kompeten untuk mengambil alih supaya mereka ini akan melaksanakan selepas kita buat ratifikasi nanti. Cukuplah tentang isu yang telah. Sedikit saja. Cuma berapa lama tu, sebab saya kata kalau di PBB mengambil 7 tahun, kalau kita ambil 7 tahun pun mungkin tahun 2020 nanti. Bapak Menteri, two wrongs don't make a right. Just because they have delayed, it doesn't mean we must necessarily delay. Yang mustahak di Pembangkang, we just had Tan Sri betul satu round table conference on ADT. Lebih kurang 1 bulan dulu, 3 minggu dulu di Parlimen, di mana kita diberitahu banyak manfaat. The other, the transparency and all that. Can we engage Yang Berhormat Kementerian supaya there must be more proactive, like the second chamber, so that we don't have to waste time here debating. Di mana memanggil pihak-pihak yang interested dalam hal ni supaya untuk berbincangan mungkin dalam masa terdekat ni, so that there should be uniformity. Our Timbalan Menteri's common goal and our interest is also common goal. Let's be very clear. Tapi how to achieve it fast, rational, good and the best for the public. Saya setuju sangat. Contoh saya nak beritahu, isu ni sebenarnya dibawa oleh USA, Amerika Syarikat pada asalnya. Dan mereka tanda tangan. Sehingga sekarang mereka belum lagi buat ratification. Jadi sebab itu, to ratify itu memerlukan banyak lagi sebab undang-undang dalam negara. Sebab itu sabar, insya-Allah kita akan buat ratifikasi ini setelah semuanya dikaji dengan elok. Ya. Jadi saya ucap terima kasihlah. Jangan kecil hati, insya-Allah kita akan buat. ICC, it is got nothing to do with me. Minta maaf, Tuan Ketua. ICC itu a lot to do with your ministry, because sebelum ini saya personally, Tan Sri, 10 years I was engaging with the ministry, bukan 1 tahun, over the years, so many international conferences, so many meetings, sampai one after another, A to Z saya masuk, and actually ATT dengan izin is actually an overlap of whatever it is. That is why dalam perbahasan saya kata MH17 bila it was shot down, these are some of the things that we could have avoided if we have become member of the ICC, of the Rome Statute, ATT and all that, because this is direct benefit. Why such a tragedy we cannot benefit out of it? It's because of the slowness of the department. Can we just accelerate? Don't look at the past, let's look at the positive, let's move forward. Alright, Ipoh Barat, saya ucapkan terima kasih Tuan Ketua. Saya nak jelaskan, sebab tu saya kata bila Ipoh Barat membangkitkan isu ICC ini, saya kata telah pun dijawab oleh Menteri Jabatan Perdana Menteri. Jadi saya tidak mahu menjawabnya sekali lagi. Kalau dia sudah mengatakan itu status quo, itulah jawapan yang saya berikan bersama. So jadi saya tidak mahu kita
berbahas di sini tentang isu ICC yang sepatutnya ataupun yang telah pun dijawab oleh semalam oleh Yang Berhormat Jabatan Perdana Menteri.